Mula-mula saya pun muskil juga lah. Saya hantar pergi dekat makmal. Kena bayar dalam RM6,000 untuk satu sampel. Sayur nampak sama tau. Kita punya sayur, sayur organik tu. Nutrien dia dari segi kalsium, magnesium aa, memang tinggi. Tak ada kesan kimia, tak ada kesan racun. Sayur yang kita beli dari, dari market tu memang ada kesan racun. Lima jenis racun. Dia punya nutrien dekat kosong tau. So, benda tu nampak cantik tapi nutrien tak ada Kalau orang yang ambil Kalsium tablet kan ambil Magnesium tablet Kenapa you nak ambil tablet? Ambil lah satu pinggan sayur kita Nama saya Michael Simon Kita sekarang berada di Homegrown Farms kebun organik kat bawah sini dalam 3 ekar kita ada bermacam-macam sayur sini sini kita ada 2-3 jenis bayam kita ada kobis kita ada daun kale banyak jenis lah dalam seminggu kita harvest dua kali kita tengok permintaan orang lah anak benih tu kita satu kita beli dari kedai yang bukan GMO GMO tu genetically modified biji benih yang dah dimodify supaya dia ada ketahanan terhadap serangga peladang organik atau pekebun organik you know, nak tukar kepada biji benih yang yang original lah yang asal daripada you know turun temurun lah kita tak sembur racun kita ada semburan kita tapi kita buat sendiri kita buat dengan cili kita buat dengan halia kita buat dengan serai kita rebus dan kita pakai lah kita tak boleh buat satu dan expect setahun tu kita boleh pakai benda tu kita kena selalu dynamic lah benda tu selalu tukar pasal bukan sejenis uh, serangga perosak saja sini banyak jenis uh, serangga perosak ni Dalam 2017 tu, saya tergerak lah hati untuk memastikan anak-anak saya, saya ada empat anak anak-anak saya makan benda-benda yang sehat lah so saya nak sos benda-benda ni kat market memang banyak yang racun lah kita tanam lah dekat belakang rumah, tepi rumah kita tanam sayur dan kita makan sendiri lah 2018 kita jumpa tanah yang murah dekat sini so kita pun masuk kita buat kebun tu lah awal-awal tu dalam sepuluh sayur lah kita tanam benda-benda yang biasa lah tapi sekarang uh, saya rasa dalam kebun atas dengan bawah ni mungkin dalam 38 jenis lah. Okey kita ada dua sistem lah yang kita amalkan di sini. Satu sistem tanah menggunakan tanah organik dan kompos yang kita buat sendiri dan satu lagi uh, ialah aquaponics. sini kita ada 40 40 lebih plot ni. Ini satu plot kita boleh tanam beratus-ratus lah. Kita tengok kepada jenis apa yang kita nak tanam. Ini daun salad ni kita dah dah tuai. Yang tinggal tu yang rosak-rosak tu, yang rosak-rosak tu kita pakai untuk kompos balik ataupun kita bagi makanan ayam lah. Dalam kebun ni kita zero waste lah. Apa yang kita tak tak tuai ke, apa yang dah rosak tu kita masuk dalam kompos. Kita ada dalam 30 ekor arnab makan ataupun kita bagi ayam makan ini beetroot lah sayur yang betul-betul berkhasiat lah benda ni antioksidan yang memang tinggi memang bagus untuk saluran darah lah tapi bukan besar-besar macam you, you jumpa dekat dekat market lah ataupun dekat supermarket benda ni kecil tapi memang power lah ok lepas uh, kita tanam uh, benda yang masuk ke dalam tanah lah root crop dia panggil kan kita kena tanam sayur yang uh, bukan masuk dalam lagi lah mungkin kita akan tanam sayur menjala ataupun kita akan tanam sayur daun lah. Bila kita dah tanam misalnya kata beetroot ni, dia masuk ke dalam kan. So nutrient dia lain tau. So dia dah habiskan, dia dah dia kosongkan nutrient yang dia perlukan untuk tumbuh. So jadi kalau kita datang balik lepas kita harvest semua ni, kita tanam balik uh, beetroot, dia takkan jadi. Kerana nutrient dia dah, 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 habis lah. Kecuali kita pakai baja kimia dan dan kita gemburkan balik dengan baja kimia lah. Dan kita boleh tanam lah. saya pun muskil juga lah. Saya hantar pergi dekat makmal. Kena bayar dalam RM6,000 untuk satu sampel. Sayur nampak sama tau. Kita punya sayur, sayur organik tu. Nutrien dia dari segi kalsium, magnesium aa, memang tinggi. Tak ada kesan kimia, tak ada kesan racun. Sayur yang kita beli dari, dari market tu memang ada kesan racun. Lima jenis racun. Dia punya nutrien dekat kosong tau. So, benda tu nampak cantik tapi nutrien tak ada kalau orang yang ambil kalsium tablet kan ambil magnesium tablet kenapa you nak ambil tablet ambil lah satu pinggan sayur kita sayur organik ni kadang-kala -kadang lebih lubang lah tapi dari segi warna saya rasa sama je lah tak ada kurang eh bila you dah potong you tak nampak lubang lah bila you dah masak tak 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 nampak lubang-lubang tu lah lubang-lubang tu rasa lebih lebih selamat daripada yang tak ada lubang lah yang tak ada lubang tu memang dah kena spray Pak Choi yang muda saya rasa kita lupa nak taruh jaring lah selalunya kita ada jaring lah masa dia muda lah ini ke? saya rasa terlepas jaring lah so ini satu bukti yang kita tak ada spray apa-apa chemical ke ada apa-apa racun ke tak ada dalam dalam box ni serangga-serangga yang halus-halus lah yang suka makan yang buat lubang-lubang macam ni lah kita selalu siram dengan tangan lah saya jarang pakai sprinkler kerana bila kita pakai sprinkler, kalau hari panas, air itu dah betul-betul panas tau. Dekat dekat tahap mendidih. So bila you on sprinkler tu, air panas yang keluar. So banyak kehilangan anak-anak pokok lah. Anak-anak pokok mati kerana air terlalu panas. Kita ada air tadahan hujan daripada rumah, kita ada underwater punya, ada satu perigi underwater tu. Ada pump dalam tu, so kita pakai air hujan lah. Bila air hujan dah habis, baru kita pakai air council lah. Ini plot labu lah. Kita ikat tali masa dia kecil-kecil ni, kita ikat tali ni. So dia boleh menjalan naik ke atas. Atas ni kita ada rangka besi ni. Dia akan hasilkan labu-labu tu akan turun ke bawah lah. Kita pun ada ada buat perangkap hormon ni. Kita pakai hormon untuk tangkap uh, serangga ni. Ini fruit fly lah yang suka datang. Dia kalau dia tengok buah, dia masuk buah, dia bertelur dalam buah tu. masa PKP tu memang hebat pasal orang semua tak boleh keluar beli sayur kan semua nak makan sayur kita lah so memang bisnes memang naik masa PKP lah dia berkembang macam ni mula-mula kita tanam lah tapi tiba-tiba hasil dia punya lah banyak kan bukan untuk kita je lepas tu dia letak dalam Facebook orang minta lah eh tolong jual kat kita orang lah pasal dia tahu apa yang kita tanam pun sehat kan kita tak pakai racun ke apa dia kata eh jual kat kita lah food security ni memang penting lah tapi kena ada ada akses kepada makanan yang yang tiada racun lah kalau orang-orang muda macam awak makan sayur yang berkimia yang penuh dengan kimia dalam 20 tahun lagi memang beban kepada hospital-hospital dalam negara tau. dan memang akan jadi beban kepada peruntukan untuk kesihatan negara Okey, sekarang kita ada dalam a uh, kita punya rain shelter ataupun greenhouse lah. Uh, untuk aquaponics ni kebanyakan sayur kita boleh buat. Kebanyakan kita tanam sini salad, pak choy box-box ni kita tanam. Ini pun aquaponics juga tapi tak ada tanah, semua dia pakai clay balls lah. Okey, aquaponics tu kita gunakan ikan sebagai nutrien lah untuk air ikan tu dijalankan uh, dalam satu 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 loop lah. So benda ni bertindak sebagai filter di samping uh, filter tu kita tanam sayur tu. So semua nitrate dalam sistem tu akan di, di, dikeluarkan oleh sayur-sayuran ni lah. Lepas tu air tu akan difilter balik kepada ikan. So kita nak kita nak tuai lah. So kalau kalau kita tengok ni kita akan uh, potong daun-daun yang yang kurang sesuai. Benda ni kita tanam dalam sponge. So kita ada sponge dekat sini. So sponge ni kita akan letak ke tepi, kita akan basuh sponge tu dan kita akan reuse lah. So kita akan uh, potong dia punya akar dan benda ni kita akan hantar, kita akan basuh dulu dan kita akan hantar kepada subscriber kita lah. Dalam sistem ni satu satu batang ni ada 32 lot lah untuk ni. Saya rasa profil rasa uh, berbanding dengan tanah sa untuk saya, saya lebih suka ni lah. Saya rasa ini lebih manis. Okey, ini tempat uh, kita bercambah lah biji benih kita lah. Kita punya nursery lah. Kita uh, semai biji-biji dekat clay ball clay ball sini. Dalam seminggu ke dua minggu dia akan uh, tumbuh besar macam ni. So kita akan keluarkan macam tu. Dia punya akar dekat situ. Kita ambil sponge tadi tu. Kita lipat macam tu. Benda ni kita jolok masukkan dalam pipe tu. Dan ia akan tumbuh So dia akan duduk sini Sampai dia jadi besar lah Dan kita akan tuai So air ni datang daripada tangki ikan tadi So dia akan circulate balik kepada tangki ikan So dalam tangki-tangki yang ada air yang keluar ni aa, Kita ada bila telapia lah aa, Saya rasa dalam satu tangki ada dalam 500 ekor ikan lah. Air daripada ikan-ikan ni penuh dengan aa, ammonia So dia akan mengalir keluar melalui filter-filter ni kepada tumbuh-tumbuhan kita lah. So bakteria yang semula jadi tu akan makan ammonia ni. So produk yang dihasilkan daripada pemakanan ammonia ni nitrate, nitrogen. So nitrogen tu memang penting untuk uh, sayur daun lah sebenarnya. So air yang keluar balik dari sini, memang air yang jernih lah. Tangki ikan ni, you akan tengok dia memang clear lah. Dan bau pun tak ada. So proses filtration tu memang bagus lah dekat sini. Okey, ini plot padi kita orang lah. Kita dah dah tanam padi secara research sajalah. Hasil daripada daripada plot kecil ni memang memberangsangkan lah kita boleh tuai padi empat kali satu tahun lah. selama lima tahun ni kita tuai empat kali satu tahun setiap 85 hingga 90 hari kita dah dapat satu tuayan. ini sistem mekapunik bawah ni ada ikan ikan keli so ikan keli uh, akan supply nutrien dia kepada padi ni dan padi ni memang ini dah kira dah, dah lama dah saya simpan untuk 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 tujuan penggambaran je. Kalau tak memang kita dah potong, kita dah tanam balik. Proses kita hari ini kita kita potong, kita boleh besok kita boleh tanam balik lah. Tak ada tak ada tunggu 2 bulan ke 3 bulan lah untuk untuk settle tanah ke apa tak ada. ni reban ayam lah kita so kita kita tak jual ayam kita kita makan untuk untuk keluarga kita sendiri lah kadangkala -kadang, uh, petang kita buka uh, reban ni so ayam-ayam tu dia akan pergi ronda lah dalam satu satu kebun ni pukul tujuh tujuh setengah dia akan balik sini. so kita dapat daging ayam dan kita dapat telur dia juga isteri saya yang penyokong yang paling uh, hebat lah untuk saya lah simpanan kita memang keluarlah untuk untuk projek ni lah. So dia yang bagi semangat lah. Kita ada bakery yang menjual dan membuat um, roti roti sourdough. Kita ada roti sourdough, kita ada buat kek pisang, kita ada buat bun, kita ada tour. Orang boleh datang sini, ada boleh boleh buat tour. Dia boleh tengok cara-cara kita tanam. Kita ada sediakan steamboat untuk mereka Mereka petik-petik sayur apa yang dia makan Kita buat steamboat ramai-ramai dan kita makan Kita ada workshop kita akan mulakan dalam tahun, uh, bulan depan Kita akan buat workshop aquaponics Dan workshop uh, macam mana nak buat sourdough Roti sourdough Kita ada masuk pertandingan entrepreneur baru Kazana Kita je company sayur lah Yang non-tech lah Dan kita menang competition tu tak ramai yang tahu lah. Tapi saya ada satu syarikat televisyen. Uh, nama dia Homegrown Productions. So saya asalnya dari TV. Saya masih lagi dalam TV. Homegrown ni satu satu idea. Saya nak betul-betul memperkasakan lokal punya talent tau. So masa tu kita buat semua local band homegrown tanya budak-budak band daripada uh, OAG ke Love Me Butch ke Butterfinger semua kenapa kita nak agung-agungkan budaya barat saja kan artis-artis barat sedangkan kita ada banyak talent kita sendiri lah. so saya saya betul-betul suka nama tu lah so bila kita dah jadikan bisnes kebun ni kita pun ikut lah nama tu homegrown juga lah memang grown at home kan Okey, sekarang kita berada dalam bakery dekat dalam kebun homegrown bos bakery tu dia adalah bekas girlfriend saya sekarang dia adalah isteri saya Okay, sekarang dia akan tunjuklah proses-proses apa yang dia buat dengan sourdough okey sourdough ni sebenarnya dia yeast yang ada di persekitaran kita So sekarang saya akan tunjuk kamu cara yang paling senang untuk buat starter. Sebelum kita buat sourdough bread, satu hari sebelum itu kita kena buat starter dulu. Starter ni boleh dapat dari mana-mana bakery lah. So 20 grams of starter, 20 gram dalam ni. Okay, that's it. Then saya akan campur 100 grams air. Si proses ni sangat simple. Kalau ada warna pink, warna brown buang. Don't take any chances. Kadang-kadang ada insect dalam udara ke ada spora-spora mana-mana ke yang termasuk kan that's why starter ni kalau kat luar negara dia akan letak kat luar kan tapi kat, kat Malaysia tropical weather uh, udara kita lembap dan panas saya biasanya saya akan letak dalam fridge as you advance in sourdough, you boleh try guna tepung-tepung lain lah tapi kalau baru nak mula buat sourdough ni kita just stick to tepung gandum biasa until faham uh, proses dia okay So water dengan flour ni kena sama. Dia punya nisbah dia kena sama. That's it. This one you just keep it. Kalau nak buat roti dengan cepat actually Malaysian weather dalam 6-7 jam pun dah boleh buat dah. Dia akan berbuih dah. Tapi saya suka simpan dalam fridge dan guna the next day. So yang ni kita tinggalkan dalam fridge. So ini starter yang saya buat semalam tapi Tengok dia dah more than 24 hours so dia dah lembik dah. Tak, tapi boleh nampak buih-buih dia ada sikit. So kalau starter yang aktif dia akan banyak buih. Let me show you the dough. Okay? Ni um, dough yang saya dah buat pagi tadi. So dia ada satu teknik untuk sawo dough ni. So tak boleh kasar sangat sebab uh, dia punya gluten ni dia dia boleh kalau gluten ni kita tarik terlalu agresif dia akan Putus Dan roti tak akan naik So kita fold Fold That's all That's folding 90 degrees So dough ni bagus ya Tengok Tapi dia perlukan masa lagi Bila dia ready Dia akan sangat licin Okay Ni kita rehatkan dia I think dalam Another one hour Kita boleh potong Shape Dan letak dalam bakul Dan simpan Next day Baru kita bake This dough is ready to be baked. See all the bubbles? Dia dah mature dah. Dah cantik dah. The first time saya belajar sourdough, saya belajar dengan chef Christophe. Dia baker. Uh, a French baker. Tapi... <tiri> tak faham sangat apa yang dia tengah buat tu. Dia cakap Terlalu laju dan saya tak faham apa dia cakap tapi saya tengok cara dia buat, saya pegang dough tu setiap uh, level tu saya uh, belajar what is the dough supposed to be like at the different stages. So I think that is the most important thing that I learn from that course. Di Malaysia cuaca kita lain. So kalau kita guna resipi-resipi dari overseas, dia punya weather lain, dia punya humidity lain. So kita kena adjust. The first few breads that I make dia memang macam flying saucer. Dia tak naik but uh, we kept on doing it and doing it tengok banyak sangat YouTube videos sampai 3 pagi 4 pagi tengok videos je belajar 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 practice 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 semua orang dalam rumah kena makan sourdough je that's it until we got it and then we got the recipe that works for us we okay, wait for around 20 minutes uh, then we prepare the tin Okay, now we can fold it. See, it's nice and rested already. Dia dia, dia, dia sekarang this stage dia akan cepat. Proses dia cepat dia akan cepat naik semua semua akan cepat. Okay, sekarang kita dah boleh uh, bakar roti kita. So I like to seal. Saya suka nak, nak macam seal dia punya bottom dia supaya dia tak meletup dalam oven. Seal it. Cantik. Then telangkupkan dia. Cuk. Cantik. Nice. Dan kita boleh score buat pattern sikit lah. Ni ikut creativity lah. Yeah. So the reason why we score is untuk bagi dia ruang untuk lepaskan udara tu. Kalau tidak dia akan benjol kat sini, benjol kat sana. So kita bagi dia udara supaya dia akan uh, udara tu boleh escape dan roti kita masih bentuk dia cantik. Then, dulu di uh, kalau di kampung-kampung semua di Perancis semua, every baker ada signature dia sendiri. So kalau dia buat macam tu, okey, kamu tahu ini Pierre punya roti, ini Ivy punya roti. Oven kena very hot, 200 over degrees. Put it in there. And just spray it a bit. Steamkan dia. Dan tutup. Okay. So, it's already 25 minit. Jom kita tengok roti kita dah masak belum. Woohoo! So, dia memang macam ni. Kalau dia rise betul-betul, memang dia akan besar macam ni dan cantik kita boleh buat at home kan di rumah dan dia sihat dia dia cuma ada tiga ingredient dia air tepung gandum dan garam that's it okay let's try to cut it Ooh, nice see eh? beautiful eh? Okay, tengok dia punya sponginess tu. Cantik. Okay. Eh? It's so soft and beautiful. Okay. Hmm. Hmm. Kalau nak beli roti yang sedap macam ni, sangat senang. Homegrownfarms.com.my Website kita ada farm shop, ada homegrown bread. Tekan je, satu list akan keluar. Pilihlah roti yang mana nak beli. Memang sedap. Sekarang kita dah potong semua dah, dah tuai semua sayur kan Kita datang sini Kita cuci dekat sini Lepas tu kita packing lah Kita timbang dulu Lepas tu kita packing Harga untuk satu beg sekarang RM50 Untuk uh, selama 7 tahun Kita tak pernah naik harga lah Memang RM50 daripada 7 tahun lalu Sampai sekarang lah Harga sayur dekat market Dah banyak kali naik lah tapi kita masih boleh boleh kontrol lah. Kita tak jual satu jenis sayur je lah kan. Untuk untuk keluarga, kita dapatkan satu beg yang besar tu dalam 4,5 ke 5 kilo. Dia dapat berbagai jenis sayur lah. Apa yang kita tanam lah. So dalam satu beg tu mungkin uh, ada dalam 10 jenis sayur. Kadang-kadang ada 9 jenis sayur. So cukup untuk satu keluarga yang ada 4-5 orang lah untuk seminggu makan lah. Hari ini kita ada ada bendi, pak choy, ada kangkung, ada uh, kubis Cina ada daun uh, uh, sambal nyawa ada daun moringa kita ada kacang boncis ni, kita ada kailan kita ada kangkung terung pun kita ada uh, pelanggan yang dah stabil dengan kita kita kenal lah so dia boleh call kita dia cakap eh minggu ni saya nak kurangkan sayur ni boleh banyakkan sayur tu tak so kita, kita memang ada ada peluang lah untuk orang berbincang dengan kita lah. Proses penghantaran seorang staff daripada Homegrown Farms tu dia akan hantar. So ada seorang yang yang stabil yang selalu akan pergi hantar dan akan cakap dengan dengan customers kita. So dia ada connection dan dia ada macam relationship lah dengan customers kita lah. Senang saja. Kita potong pagi ni, kita dah hantar hari ni. Tengah hari kita punya staff dah balik dah. Untuk untuk masa sekarang penghantaran hari Selasa dengan Rabu. Dia kena layari website kita Homegrown Farms .com.my Sana kita ada semua step untuk macam mana nak melanggan. Okey, customer yang paling jauh sekarang uh, dekat Kelang, uh, dekat Kelang. Kita ada customer dekat Seremban dulu. Kita ada customer dekat Rawang pun ada juga. Tapi untuk uh, delivery di luar uh, Selangor ataupun Kelang, kita Kelang Valley kita akan uh, charge RM10 lah. Kalau you masuk supermarket yang besar-besar tu, organik punya aisle tu memang tak tak ramailah sebab pasal harga tinggi sangat. So kita yang set up kebun ni untuk kurangkan harga, untuk turunkan harga organik. Kenapa organik ni kena kena tinggi sangat? Kenapa kita nak import? Kita boleh tanam sendiri apa? Cari alternatif-alternatif macam kebun-kebun organik yang lain lah dalam komuniti awak. Susah nak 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 convince lah orang untuk untuk makan makanan organik lah. Kita boleh dah boleh agak lah daripada zaman tok kita mana ada penyakit-penyakit ni kan. Saya ada 3 4 kawan yang ada penyakit-penyakit yang teruk tau yang umur pun lebih lebih muda daripada saya dari mana datang ni kebanyakan daripada makanan lah. so harga organik ni kena turun ataupun cari alternatif macam homegrown farms ni satu alternatif ataupun tanam sendirilah saya rasa senang je ya? untuk orang yang nak eh ada minat nak nak buat lah. selalunya orang yang ada minat-minat ni dia jarang buat apa-apa tau tapi dia duduk dengan minat dia je lah eh aku minat ni aku minat tu kan tapi 10 tahun ke depan Dia minat benda tu lagi Tapi tak pernah buat apa lah So senang je Kalau you betul-betul minat Pergilah beli tanah sikit Beli biji sikit Tanam dekat rumah Try tengok Itu je